Okey, hai Ampo. Selamat datang bersama dengan Teman Movie ni. Teman Movie tak minta pergi lekat, tapi misi badi lah nak lekat kan. Tapi tu dah lekat. Eskibator ada jok kok, boleh tarik-tarik. Tak apa, tak apa. Saya jalan pi. Saya jalan pi lah. Oh, jalan pi. Hujan tu payah lah. Hujan lah. Oh. Boleh gagah kok track kapal korek weh. Dia balut. Dia balut.